9,666 atau 2.54% calon sejarah pelajaran Malaysia SPM 2021 memperoleh keputusan cemerlang grade A dalam semua mata pelajaran. Ketua Pengarah Pendidikan Dato' Nor Zamani Abdul Hamid menjelaskan ini sekaligus mencatat peningkatan berbanding 9,411 calon bagi tahun 2020. Tambah beliau, grade purata nasional GPN yang dicatatkan pula adalah 4.86. Sukacita saya memaklumkan bahawa GPN bagi peperiksaan SPM 2021 adalah 4.86 mata. Sebanyak 55.29% calon lulus sekurang-kurangnya semua mata pelajaran yang diduduki pada SPM 2021. Beliau terpuas hati dengan keputusan tersebut kerana calon SPM 2021 merupakan kohort pertama yang mengikuti kurikulum standar sekolah menengah KSSM. Sementara itu, seramai 336,630 iaitu 88.09% daripada 407,097 calon yang mendaftar bagi SPM 2021 layak menerima sijil.